Menurut orang zaman dahulu, pada asalnya, batu ini merupakan tempat kediaman sejenis binatang bunian yang dinamakan remaung. Menurut penduduk tempatan, remaung ini merupakan sejenis binatang jadian yang badannya separuh manusia dan separuh singa. Bahagian kepalanya berbadan singa manakala, bahagian bawahnya berbadan seperti manusia. Seperti juga singa sebenar, remaung juga merupakan sejenis binatang karnivor yang memakan daging. Namun demikian, yang membezakannya dari singa ialah daging yang menjadi makanan remaung ini ialah daging manusia. Setiap hari remaung akan keluar dari tempat kediamannya untuk memburu kaum iban yang menggunakan perahu melalui sungai Katibas tersebut. Ia akan duduk di sebuah batu yang berada di seberang kediamannya untuk menunggu mangsa yang bakal menjadi santapannya. Setiap hari, mesti ada sahaja orang iban yang menjadi mangsanya. Pendek kata, binatang jadian ini memang ganas dan amat menggerunkan masyarakat iban yang mendiami tebing sungai Katibas pada masa itu. Hendak dijadikan cerita, terdapatnya seorang pahlawan dari kayangan yang bernama Bungai Nuing yang tidak tahan melihat kelakuan remaung tersebut. Beliau merupakan pahlawan yang berasal dari sebuah tempat yang dinamakan sebagai Panggau Libau. Orang-orang Panggau Libau memang terkenal dalam kalangan orang-orang Iban kerana kesempurnaan yang dimiliki oleh mereka. Menurut masyarakat Iban yang masih mengamalkan kepercayaan pagan, orang-orang dari Panggau Libau ini memang terkenal dengan kesaktian, tampan, cantik, gagah, rajin, baik dan segala-galanya. Pendek kata, orang-orang dari Panggau Libau ini memang sempurna, baik yang perempuan, mahupun yang lelaki. Melihat kepada kekejaman remaung tersebut, Bungai Nuing menjadi marah, ini kerana Bungai Nuing mempunyai hubungan baik dengan orang Iban selama ini. Setelah itu, Bungai Nuing pun turunlah ke bumi untuk mengalahkan remaung. Maka, bertarunglah Bungai Nuing dengan remaung pada hari itu. Menurut cerita orang-orang tua, sebuah pertarungan yang hebat telah terjadi antara Bungai Nuing dan remaung pada waktu itu. Kedua-duanya masing-masing mempunyai kekuatan tersendiri yang sungguh hebat dan sakti. Melihat keadaan tersebut, Bungai Nuing mula mencari akal untuk mengalahkan remaung. Akhirnya, dia mendapat satu akal iaitu dengan menyembunyikan diri sementara menunggu remaung masuk ke dalam lubang batu yang menjadi kediamannya itu. Setelah remaung memasuki kediamannya itu, Bungai Nuing keluar dari tempat persembunyiannya lalu menggumpal beberapa ketul batu yang berada berdekatan kawasan tersebut sehingga berbentuk bulat lalu ditampalnya pada lubang batu yang menjadi pintu masuk ke kediaman remaung tersebut. Habis semua lubang batu tersebut ditampalnya menggunakan batu-batu yang telah digumpal menjadi bentuk bola sehinggakan remaung tidak dapat keluar dari tempat kediamannya. Akhirnya, remaung mati di dalam lubang batu tersebut. Secara kebetulan pula, bentuk batu kediaman remaung tersebut berbentuk seperti sebuah gong setelah disumbat dengan batu yang digumpal oleh Bungai Nuing lalu batu tersebut dinamakan Batu Gong sehinggalah ke hari ini.